واجعلنا صالحا بقولك لا يرحمني ويرحمكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung sesi menjawab kemusykilan agama. We praise Allah Subhanahu Wa Taala for this opportunity for us to continue in answering questions on Islam, and we pray that Allah bless in this session and make it a reason of sins forgiven and prayers answered insyaAllah ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi insyaAllah ini kita akan melihat ini kepada soalan ini yang pertama. Soalan yang pertama menanyakan pada hari ini, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Ustaz sihat hendaknya dan sentiasa di bawah lindungan dan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan insya-Allah sama-sama kita mendoakan agar Allah sentiasa memberikan kepada kita kesihatan, memberikan kepada kita keselamatan insya-Allah daripada segala bala dan bencana, daripada segala kita boleh faham yang ini soalannya insya-Allah taala. Jadi perkara seperti ini kita mengatakan pertama sekali, apabila yakni seorang lelaki berkahwin dengan seorang wanita yang lain ataupun yakni anak luar nikah sebagai misal, dia berkahwin dengan lelaki baru, maka apabila pernikahan itu sah dan berlaku persetubuhan, mesti berlaku persetubuhan. Tamam? Berlaku ini persetubuhan, sekarang kita mengatakan lelaki ini sudah menjadi mahram kepada anak itu. Lelaki ini sudah menjadi mahram kepada anak itu. Tetapi ini bukan soalan ini yang ditanyakan dalam soalan ini. Bukan perkara ini yang ditanyakan. Sekarang bagaimana dengan ibu kepada lelaki ini? Tamam? Ibu yakni kepada lelaki ini. Dalam keadaan seperti ini, ibu kepada lelaki ini terhadap Rabib anak tadi bukan mahram. Jadi mahram ini adalah khusus bagi suami. Tamam? Suami menikahi wanita itu ada anak. Apabila berlaku pernikahan dan persetubuhan, maka anak-anak itu sekarang yakni menjadi mahram yakni kepada suami. Ini tidak ada masalah. Ini kita mengatakan mahram bil musaharah. Mahram yang disebabkan perkahwinan. Dia menjadi mahram yakni di antara lelaki itu dengan anak-anak itu. Kalau sekiranya kita bayangkan misalan anak-anak itu perempuan ini misalan, walaupun soalan ini anak-anak itu adalah lelaki. Kalau anak-anak tersebut ini perempuan, ini mahram ini tidak ada masalah dengan lelaki itu. Tetapi mereka bukan mahram dengan ibunya. Jadi ini yang saya maksudkan tadi, kemahraman itu adalah khusus bagi suami. Ini isteri. Maka ini adalah soalan yang pertama sekali kita mengatakan hukum adalah makruh. Ada orang mungkin mengatakan makruh saja, ini tidak haram dan sebagainya, tak apalah pergi. Pergi. Kita lihat ini apa berlaku ini di perkuburan. Apabila wanita-wanita biasanya, apa yang saya sendiri lihat di tempat perkuburan, dan para jemaah juga ini akan lihat, bila mereka datang di tempat ini perkuburan, apabila sebelum dan semasa mayat itu dikuburkan, kita lihat kebiasaannya berlaku percampuran di antara lelaki dengan wanita di tempat perkuburan. Perkara seperti ini adalah perkara yang diharamkan. Ini bukan makruh lagi. Ini adalah perkara yang diharamkan. Ini kita mengatakan ada ikhtilat, ada percampuran di antara lelaki dengan wanita. Dan kebiasaannya ahli keluarga mereka tidak menerangkan kepada kaum wanita tentang masalah ini. Kita kalau ada benda yang diharamkan di tempat ini perkuburan, sekarang ini mayat ini memerlukan doa. Mayat ini memerlukan bacaan Al-Quran. Mayat ini dalam keadaan baru saja meninggal dunia, daripada alam dunia nak masuk ke alam barzakh, dia dalam keadaan sangat ketara memerlukan kepada doa. Tapi kita melakukan maksiat. Ajib. Kita melakukan ini maksiat pada keadaan yang ketara bagi si mati. Si mati memerlukan doa, si mati memerlukan bacaan. Kita di sana kita melakukan maksiat. Cuba bayangkan,
betapa yakni ia akan memberikan kesan ini kepada si mati. Itu sebab ini ulama-ulama kita menekankan ini perkara seperti ini. Apabila berlaku percampuran di antara lelaki dengan wanita di tempat ini perkuburan, maka ini bukan makruh. Makruh adalah kalau sekiranya ada perpisahan, yakni misalan lelaki-lelaki di tempat perkuburan, tidak ada masalah. Selepas itu wanita-wanita di tempat yang lain, wanita-wanita jauh sedikit, ada perpisahan di antara lelaki dengan wanita. Ini kita mengatakan makruh. Ini kita, kenapa makruh? Kita ada hadis Ummu Atiyah, yakni yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Ummu Atiyah, beliau mengatakan nuhina anittiba'il janaiz. Ini hadis yang sahih para jemaah sekalian. Beliau mengatakan kami dilarang oleh Nabi SAW untuk mengiringi jenazah. Kami dilarang oleh Nabi SAW untuk mengiringi jenazah. Ulama kita berselisih ini pendapat, adakah haram ataupun makruh? Kita dalam mazhab Al-Imam Syafi'i, dan ini kadang-kadang menjadi masalah. Orang yang ni apabila dengar makruh, dia mengambil inting. Dalam mazhab Al-Imam Syafi'i ini makruh. Seperti mana Al-Imam Qurtubi ini mengatakan juga, dia mengatakan sebab ini selepas itu beliau mengatakan walam ya'zim alaina, Nabi tidak menekankan perkara tersebut. Maka sebagian ulama kita mengatakan ini adalah makruh tanzih. Sebagian ulama ini mengatakan ia adalah perkara yang diharamkan. Tetapi walaupun kita mengatakan ini adalah perkara yang dimakruhkan, kalau sekiranya kita mengetahui ia akan membawa kepada pengharaman. Bagaimana ia membawa kepada pengharaman? Apabila mereka pertama sekali berada di perkuburan bercampur dengan lelaki. Perkara yang kedua adalah kalau sekiranya mereka mengangkat suara dan menangis. Ini adalah larangan yang lain daripada Nabi SAW. Maka ini semua adalah perkara-perkara yang mendatangkan pengharaman. Dan saya boleh mengatakan, kalau kita menghadiri jenazah yang di Singapura, kebanyakan jenazah, lil asaf, kebanyakan jenazah yang berada di perkuburan, apabila jenazah itu dikuburkan, kita lihat kebanyakannya apa yang berlaku, apa yang kita lihat adalah berlaku percampuran. Yakni ahli keluarga si mati, yakni pihak wanita, yakni semua nak turun, nak lihat. Ada wanita yang ajibnya, yakni mereka sampai pergi kat depan liang lahat, dan mereka nak lihat bagaimana tanah itu dan sebagainya, dan situ berlaku percampuran. Sebab orang lelaki juga nak membaca talqin misalan, nak membaca zikir, nak membaca doa, dan sebagainya. Jadi para wanita lebih afdal dielakkan daripada mengiringi jenazah. Ini nasihat daripada para ulama kita. Lebih afdal mereka tak pergi. Lebih afdal duduk di rumah saja. Lebih afdal. Dan ini kita mengatakan supaya mengelakkan terjebak dalam maksiat. Mengelakkan terjebak dalam maksiat. Kita dalam ilmu usul kita ada apa yang disebutkan sebagai sadduz zara'i. Kalau kita tahu kita melakukan satu perkara, ia akan menyebabkan pengharaman, maka lebih afdal kita mengelakkannya, dan melakukannya boleh membawa kepada pengharaman. Jadi supaya kita tidak terjebak dalam perkara ini, maka itu sebab ini lebih afdal bagi wanita yang tidak mengiringi jenazah. Tetapi bagi lelaki tentu sekali disunatkan. Kita ada hadis-hadis Nabi SAW berkenaan dengan kelebihan mengiringi jenazah, kelebihan menghadiri perkuburan, begitu juga mendoakan mayat dan membaca Al-Quran dan sedekahkan pahala kepada si mati dan sebagainya. Golongan wanita boleh melakukan di rumah. Bukan maksudnya mereka tidak boleh berdoa. Mereka boleh membaca misalan tahlil, mereka boleh membaca yasin, mereka boleh membaca zikir yang lain, dan menjadikan pahala kepada si mati, seperti mana kita telah membicarakan dalam banyak sesi kita berkenaan dengan soalan tentang dalil berkenaan tahlil dan bacaan Quran dan sebagainya. Soalan yang seterusnya menanyakan, Assalamualaikum Ustaz, soalan saya adalah tentang duit nafkah selepas kahwin. Prioriti saya adalah beri isteri duit nafkah, tetapi what about kedua ibu bapa saya? Pasal saya dengar kena berikan ibu bapa dahulu. Jadi saya tanya Ustaz untuk clear my doubts. Para jemaah dirahmati Allah, soalan ini apabila seorang menanyakan mana saya kedepankan nafkah, memberikan kepada isteri ataupun ibu bapa, jawapannya adalah isteri. Apa sebabnya? Sebab kewajipan nafkah kepada isteri, seperti mana ulama kita mengatakan, dia adalah kewajipan muawadah. Maksudnya dia adalah satu hak, diwajibkan atas suami memberikan kepada isteri. Kalau dia tidak memberikan, diwajibkan dia qada, diberikan pada masa-masa yang lain. Kalau dia tidak ada duit sebagai misal, isteri boleh menuntutnya.
Berbeza dengan nafkah yang ini kepada kedua ibu bapa. Nafkah bagi kedua ibu bapa dia ala sabilil muasah. Ini yang ulama kita ini mengatakan. Dia adalah kita mengatakan sesuatu yang berbeza dengan muawadah. Yakni maksudnya dia diberikan ikut yang ini kepada percukupan yang ini kepada suami kepada yang ini ibu bapa selagi mana mereka yang ini cukup dalam yang ini nafkah mereka. Dan kalau ia tidak diberikan maka tidak diwajibkan yang ini qada. Dan berkenaan dengan ibu bapa juga kita kena lihat ya, sebab kewajipan itu bukan hanya bagi satu anak. Sekarang kalau satu orang ini misalnya ada 10 anak, misalnya ni dia ada 10 anak, adakah maksudnya ke 10 anak ini memberikan nafkah kepada kedua ibu bapa? Tidak. Selagi mana nafkah diberikan cukup kepada ibu bapa walaupun daripada satu orang anak, maka tidak diwajibkan bagi 9 yang lain ini untuk memberikan. Tetapi mereka boleh memberikan, bukan maksudnya kita. Di sini kita membicarakan tentang kewajipan. Apa yang diwajibkan bagi nafkah ini ibu bapa adalah diwajibkan ke atas anak-anak. Jadi anak-anak ini kadang-kadang ada 10 anak, kadang 5 anak, kadang 3 anak. Jadi anak-anak ini mereka mesti bersepakat yakni bagaimana kita nak memberikan nafkah kepada kedua ibu bapa kita. Bagaimana kita nak memberikan nafkah yakni kepada kedua yakni ibu bapa kita. Jadi dia balik ini kepada percukupan. Apabila kedua ibu bapa kita mendapat nafkah yang cukup, maka sudah yakni mencukupi. Jadi saya harap ini kita dapat faham insya-Allah ya. Jadi apa yang saya ingin mengatakan di sini adalah nafkah yakni isteri dikedepankan daripada nafkah kedua ibu bapa. Jadi kalau sekiranya seseorang itu tak ada cukup duit ini misalan, sama ada dia memberikan isteri ataupun ibu bapa, wajib ini dia memberikan ini kepada isterinya. Nah, melainkan yang isterinya yang misalan mengatakan tak apalah yang ni kita boleh bantu sedikit yang ibu bapa dan sebagainya. Ini semua balik yang kepada apa? Kebiasaannya kita balik kepada persetujuan dan berlapang dada yang ini dan sebagainya dalam perkara seperti ini. Tetapi kalau sekiranya berlaku percanggahan ke ataupun yang ini berlaku masalah misalan, maka dikedepankan nafkah isteri atas kedua ibu bapa. Assalamualaikum Ustaz, dalam solat fardu ada 2 tasyahud, bolehkah kita tinggalkan yang pertama dan lakukan tasyahud akhir sahaja pada rakaat yang akhir? Boleh. Tetapi hukumnya makruh. Sebab kita meninggalkan sunat ab'ad dan disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Dan bagaimana pula pada waktu kita lupa melakukan tasyahud pada rakaat yang kedua apabila kita sudah berdiri untuk rakaat yang ketiga. Apabila kita sudah berdiri pada rakaat yang ketiga, tidak boleh kita kembali kepada tasyahud awal. Kita meneruskan salat dan disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Soalan next question asking, how do the Hanafi perform qada prayers of the past many years and what is hukum for leaving them? There is no difference any between the Hanafi madhab and the Shafi'i madhab and the Maliki madhab, Hanbali madhab pertaining to the obligation of paying back any prayers. And if you do not any perform prayers any for the past years, then you have to pay back any of those prayers. And the paying back any is based on your capacity. How many prayers can you pray daily? So what usually our scholars they recommend is that every time you want to perform any prayers, leave the sunnah prayers, perform the qada prayers. So if, for example, if you are performing the zuhur prayers, before zuhur prayers you do qada zuhur. After zuhur prayers you can also do qada zuhur. Before asar prayers you do qada asar. Maghrib prayers after maghrib you do qada maghrib. So leave the qabliyah and the ba'diyah. The qabliyah and ba'diyah afterwards, meaning after you have completed the making up any of the prayers, then you can concentrate on the qabliyah and ba'diyah. The mistake some people do is that they are doing any qabliyah and ba'diyah and they do not do the qada. Some ulama mentioned it is not any valid because you are giving any preference of the sunnah than wajib, and the rewards of qada is far much greater than the rewards of performing the qabliyah and the ba'diyah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. I've been searching for answers dan saya nak tahu apakah hukum biarkan kawan-kawan lelaki dan perempuan marah dan tengking isteri depan kawan-kawan yang lain. Suami tengok sahaja, tidak buat apa-apa. Ini kita mengatakan suami yang dayus. Suami yang dayus adalah suami yang tidak dapat menjaga hak isterinya, tidak mendapat menjaga hak dirinya. Orang mencaci isterinya, dia berdiam sahaja. Maka sepatutnya kewajipannya adalah untuk dia mengelakkan isterinya dicaci. Diwajibkan atas suami untuk menjaga isterinya, untuk menjaga kehormatannya. Ini adalah perbuatan yang diharamkan. Untuk dia membiarkan orang lain menghina dan mencaci isterinya. Wallahu a'lam bissawab. InsyaAllah kita berhenti di sini dan kita
meneruskan insya-Allah pada minggu yang akan datang. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.